Chandra, ready le? I am ready. You ready? Okay, Chandra. You ready? I am ready. Let's go. Chandra, what? Are you Chandra? I am ready. Chandra, Chandra. Chandra kitty. Chandra, orang kita Parti ke
വണ്ടി മറിയാണ്ട് ഇതെന്താ ഏയ് ഫ്രണ്ട് വഴി ഉണ്ടാ വണ്ടി കടലിൽ പോയി
Sara pilih dulu anda tu le Sara. Mira nai, sura nai, asura nai. Sara, korang cekir korang pula baru le Sara polis le. Wajek cekir Sara, wajek cekir. Ah, itu korang lagi, itu lagi, itu lagi, korang boleh borak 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 Sara. Arah. Tare, kopi ane. Tare nikira nikira nikira. Tare. Tare bola you. Ku pagelo ni tu. Sakti sendana itu dari kalla nair mele sare. Tare sakti sare. Kalla kalla mele sare. Sinya. Adil nana. Petun lo. Mandi petun lo. Mandi nur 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 nur. Pada pada ti sare. Ti. Pada ti pada. Pada ti minjung. Apa ni? Kita nak cakap orang ini perang ke arah mana? Ah, apa ni? Eh, arah mana? Eh, sahre, ente ente, ayah le. Ente ni berarti sahre.